Kerajaan Persekutuan bersetuju mempertimbangkan kenaikan peruntukan khas kepada Sabah selaras dengan kenaikan peruntukan khas diberikan kepada Sarawak. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata ketika ini Kerajaan Persekutuan sudah meluluskan peruntukan khas RM300 juta ringgit kepada Sarawak manakala Sabah menerima kurang daripada jumlah itu. Menurut Anwar, usaha menambah peruntukan khas kepada Sabah wajar bagi memastikan negeri ini tidak ketinggalan setelah berpuluh tahun menerima kadar yang rendah. Dalam pada itu, beliau berkata pemberian kuasa kepada kerajaan negeri untuk melulus dan melaksanakan projek bernilai hingga RM50 juta ringgit adalah antara penyelesaian yang dilaksanakan bagi memastikan peruntukan kepada Sabah dan Sarawak dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Beliau juga telah mengarahkan timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Fadilah Yusof untuk memantau kelewatan projek lebuh raya Pan Borneo agar pembinaannya dapat dipercepatkan. Hajiji, alam panah.